Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nik Hafsah binti Nik Hassan, umur 65 tahun. Dulu bekerja sebagai pegawai kerajaan lah. Sekarang dah bersara 5 tahun, sejak 2017 lah. Saya tinggal di Presin 15, Putrajaya. Alhamdulillah, saya mengikuti kelas katatib ni dah lama, sejak mula-mula lagi lah, 2019 lagi, sebelum PKP. Masa tu kitab katatib tu belum keluar lagi. Syekh dalam peringkat mengarang lagi lah, menulisnya lagi, belum siap 100% lah. Tapi masa tu kita gunakan kitab Musawar yang dikarang oleh Dr. Aiman Rushdi. Yang tu kita guna 2019. Bila tahun 2020, masa tu PKP dah, menjelang PKP dah masuk ni. Masa dulu kita belajar, memang belajar dekat Nasyid Quran lah, cara bersemuka dengan Syekh. Tapi bila dah keluar kitab katatib, kata silap saya, kita dah hampir-hampir dekat PKP masa tu. Jadi kita belajar secara dalam talian, atas talian online. Jadi agak ni jugalah masa mula-mula kita belajar tu kan. Tapi kita bersyukurlah, alhamdulillah, amat-amat bersyukur kerana Syekh masa tu Syekh dapat keluarkan dah tahun 2020 dah keluar kitab sendiri. Kitabnya begitu cantik dan begitu lengkap. Sebab kata Syekh, kitab ini bukan hanya untuk pelajar tajwid biasa, tapi untuk guru-guru Al-Quran. Sebab tu kitab tu Syekh karang begitu terperinci sekali, detail, dan di mana mengikut apa yang kita difahamkan, Syekh ni memanglah orang Arab kan, Mesir, daripada Mesir, dan berkahwin dengan orang Malaysia. Tapi yang dikata yang terjemahan tu banyak dilakukan oleh isteri beliau lah, yang merupakan, tak silap saya, orang Sabah. Jadi alhamdulillah, kita merasa amat bertuah sebab kita dapat pelajari ilmu tajwid itu, ilmu Al-Quran daripada pengarang tu sendiri. Jadi bila perkongsian ilmu tu memang agak begitu terperinci lah, yang kita tak dapati daripada kitab-kitab tajwid yang lain. Alhamdulillah. Ingat saya, Syekh selalu setiap kali kelas beliau, yang setiap minggu, Syekh akan bagi tausiah, akan bagi kata-kata semangat dan kata-kata motivasi kepada pelajar-pelajar. Dan Syekh kata, apa yang saya ingatlah, Syekh memberi kata semangat, dia tak nak anak murid dia hanya belajar mendalami ilmu Al-Quran, ilmu tajwid ini untuk diri sendiri sahaja, tetapi perlu dikongsi dengan kawan-kawan atau dengan keluarga, yang dengan masyarakat, dengan masyarakat setempat dan juga yang di luar sana lah. Jadi siapa yang saya paling ingat, Syekh secara berseluruh katakan, saya nak setiap anak murid saya sekurang-kurangnya ada 10 orang anak murid di bawahnya. Kalau tak, saya tak halal ilmunya. Jadi kita orang rasa macam tersentak jugalah dengan kata-kata Syekh tu. Kita kata kita tak ada ilmu yang cukup untuk mengajar kepada orang lain. Tetapi bila diingatkan kembali apabila kita cukupkan ilmu, tapi Syekh kata ilmu yang sedikit pun boleh disampaikan. Jadi saya telah menyahut cabaran Syekh tu, dan alhamdulillah hingga hari ini saya dah ada pelajar yang belajar bermula daripada Iqra, belajar ilmu tajwid dan juga talaqi Al-Quran. Alhamdulillah. Alhamdulillah, rasa amat bersyukur lah. Rasa peluang ni jarang-jarang kita dapatilah. Selalunya kita dapat belajar kitab daripada kitab, tapi bukan daripada pengarangnya sendiri. Jadi bila kita dapat pelajari daripada pengarangnya sendiri, kita rasa amat bertuah. Kerana memang penyampaian tu bukan hanya dari segi ni, tetapi dari segi hati seorang pengarang yang menyerahkan jiwa dan raganya untuk menghasilkan satu buku yang begitu lengkap sekali, yang begitu mendalam, yang kita tak dapati daripada kitab-kitab lain. Sebab Cik Nik ni dari saya ni lah, dari muda lagi memang belajari masa dulu, ya. Masa sekolah ada belajar, bukan dari bidang agama, tapi suka belajar, pergi ke kelas-kelas, sama ada kelas agama, kelas tajwid, kelas bahasa Arab. Tetapi setelah kita bersara dari perkhidmatan kerajaan, dan bukanlah banyak masa lah yang kita ada. Jadi itulah, dengan mempelajari dengan Syekh ni, sedikit sebanyak kita dapat kongsi dengan anak-anak murid yang dibawa didikan, dan juga berkongsi dengan rakan-rakan yang lain. Rasa memang amat bertuah sekali lah. Alhamdulillah.
Saya rasa kelas katatik ni perlu diperluaskan lagi kepada, sebab bukan semua orang tahu pasal ada kelas katatik ni. Sebab saya rasa bertuah, sebab saya selain daripada hadiri kelas katatik ni, saya adalah merupakan pelajar Syekh untuk kelas talaki bersanad Syekh Abdullah Subhi, yang setiap minggu ada kelas bersama Syekh. Jadi apa yang Syekh sampaikan kita boleh implementasikan atau boleh applykan dalam bacaan kita semasa telaki. Dan saya rasa ilmu tajwid yang ada terkandung dalam katatik ini diperluaskan kepada masyarakat seluruh negara. Kan kita banyak kemudahan kan, setelah ada hikmah di sebalik PKP yang berlaku, di mana kita dah tahu boleh belajar secara online, sama ada menggunakan Zoom, Google Meet, ya. Jadi yang tak tahu dulu pun secara belajar secara online pun kita dah alhamdulillah dah pandai. Jadi saya rasa ilmu ni perlu diperluaskan, bukan hanya di masyarakat di Lembah Kelang ni saja, tetapi perlu juga diperluaskan kepada seluruh negara. Even mungkin boleh diperluaskan kepada luar daripada negara kita, sebab online ni kemudahannya dia boleh diperluaskan sampai kepada merentasi benua lah, merentasi sampai boleh sampai ke Amerika, ke mana sekalipun. InsyaAllah saya doakan supaya ilmu ini dapat dengan dengan syurul Quran ini dapat diperluaskan ke seluruh pelosok dunia, insyaAllah. Sebenarnya banyak. Syekh, sebagaimana saya nyatakan tadi, Syekh memang setiap kali kelas katatik memang mulanya Syekh akan bagi tausiah. Kadang-kadang mengikut keperluan semasa, misalnya masa Ramadan, bulan-bulan yang Syekh akan cerita kelebihan. Contoh misalnya bulan Ramadan, bulan Zulhijjah, Syekh akan ceritakan kelebihan setiap tu untuk kaitkan dengan Al-Quran lah. Dan apa yang saya selalu ingat lah, kami lah yang anak-anak murid Syekh ni, kami selalu ingat, sebab Syekh selalu menyatakan kita bila kita mendalami ilmu Quran, mendekati Al-Quran, kita menjadi ahlul Quran. Ahlul Quran ni secara tak langsung menjadi ahlullah, yang jadi Allah suka dan Allah sayang. Dan juga Al-Quran ni bila kita mendalami menjadi satu syafaat kepada kita esok, kita di alam barzakh dan juga di mahsyar. Jadi kita perlu mendalami ilmu Al-Quran ini supaya kita selalu berdamping dengan Al-Quran, selalu mendalami ilmu Quran, supaya kita ni dapat menjadi ahlul Quran dan juga ahlullah, insya-Allah. Syekh dia ada jugalah dia dia berkongsi tentang pribadi. Syekh ni memanglah orang Arab kan. Dia 10 tahun dah hafaz Quran dan banyaklah cerita-cerita. Kita tengok dia ni seorang kuat kan, yang berpegang teguh dan mengajar Al-Quran semasa sebelum menjadi imam di Mesir, di Kahirah, ya. Dia cerita berasaskan pengalaman beliau lah. Dan begitu juga yang paling kita tersentuh lah, saya tersentuh juga dengan ini secara yang pribadi dia lah, macam mana dia cerita macam mana ayahanda beliau pergi buat umrah dan berada di Madinah. Masa tu Syekh kata dia dapat menghubungi ayah, tapi ayah dia tak ambil tempat penginapan, tak ambil hotel, tapi duduk dekat Masjid Nabawi. Jadi dia kesian ke ayah dia kan, jadi dia menempah hotel. Tapi bila dia tempah hotel, ayah dia kata ayahanda dia tak duduk di hotel tu. Dia kata tak apa, aku nak duduk dekat dengan Rasulullah, aku nak duduk dekat makan Rasulullah. Dengan takdir Allah kita merasa sebab jugalah. Dia kata ayahanda dia meninggal dalam Masjid Nabawi. Dalam Masjid Nabawi, Masya Allahu Akbar. Itulah yang masih ingat. Dan beliau juga dia kata selamanya 8 tahun dia tak balik ke Mesir, tak berjumpa kan, tak jumpa dengan mak dia. Tapi alhamdulillah dalam tahun ni juga dia menyatakan setelah 8 tahun tak jumpa dengan mak dia, tak jumpa cucu-cucu dia, dan mak dia dah datang ke Malaysia untuk beberapa minggu dan dapat berjumpa dengan Syekh. Jadi Syekh tu nampak sangat air muka dia menunjukkan kegembiraan dia lah. Itu yang secara peribadi, dan bagi saya semangat, inspirasi kita dapat sebagai murid beliau. Kita semangat, maknanya kita perlu jaga. Bila kita jadi ahlul Quran, kita mestilah utamakan juga keluarga, utama kalau yang masih ada ibu bapa ni kan, kita perlu berbaktilah kepada mak ayah kita. Kalau yang tak ada, kita boleh berbakti dengan doa. Dengan doa kita bagi infak, wakaf untuk kita kepada mak ayah kita. Dan perlu kita didik keluarga kita, terutama anak-anak cucu kita, supaya dekat dengan Al-Quran. Kerana Al-Quran inilah yang boleh membawa kita besok, yang akan memberi syafaat kita di alam barzakh dan juga di mahsyar. Jadi dan ilmu Al-Quran ini perlu kita perluaskan, perlu panjangkan, sebab masyarakat kita ni banyak, terutama generasi muda yang tak boleh baca Quran. Sekarang macam saya mengajar, ada yang dah pencen baru nak belajar Quran. Jadi kita kena mula daripada Iqra. Jadi bila dah berumur, bukan tak boleh belajar,
bukan umur tidak menghalang untuk kita belajar. Jadi kita perlu, Syekh selalu pesan, umur tak menghalang kita untuk belajar. Jangan rasa saya ni dah tua, dah berumur, dah berkarat, tak boleh menerima ilmu. Tak. InsyaAllah bila kita dekati ilmu ni, kita belajar, kita rasa banyak lagi yang kita tak tahu. Kita perlu mendalami lagi. Begitulah saya rasa bila saya belajar dengan Syekh ni, saya rasa banyaknya, Masya Allah, umpama ilmu Al-Quran ni sikit je yang baru kita tahu. Umpama kita celup tangan kita ke dalam lautan, hanya setitis tu je ilmu yang kita tahu. Yang lain tu, seluas lautan tu adalah ilmu yang kita belum ketahui, ilmu Allah yang begitu luas. Jadi semangat inilah kita perlu bawa kepada anak cucu kita, generasi kita ni, supaya selalu mendekati Al-Quran. Dan bukan hanya mempelajari, membaca, tetapi perlu mentadabbur, tahu isi kandungannya dan kita implementasikan dalam kehidupan harian kita, supaya bila kita dah mendekati Al-Quran, kita perlu realisasikan apa yang, sebab Al-Quran ini adalah komunikasi kita dengan Allah. Allah berkomunikasi dengan kita. Bila solat, kita komunikasi dengan Allah. Bila Al-Quran, Allah bercakap dengan kita, Allah berfirman dengan kita. Maka kita perlu hayati, tadabbur, tazakur dengan apa yang terkandung dalam Al-Quran, supaya insya-Allah masyarakat kita ni akan menjadi lebih cemerlang lah, insya-Allah. Akhir kalam, saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Nasrul Quran kerana beri peluang pada saya untuk belajar dengan Quran. Dan kami sebagai warga Putrajaya, kami rasa amat bertuah dengan tertubuhnya, dengan adanya Nasrul Quran di PC 14 ni. Kami kata satu rahmat Allah yang begitu besar kepada masyarakat Putrajaya terutamanya. Kami rasa keberkatan yang dengan adanya kilang Al-Quran di sini, percetakan ni kan, kami rasa, ya Allah, Tuhanku, ini satu rahmat. Ya Allah, anugerahkan kepada kami semualah. Bukan hanya masyarakat Putrajaya tapi masyarakat Malaysia. Kita rasa amat bertuah sekali. Dan begitu juga yang terima kasih yang tak terhingga kepada guru kami, Syekh Abdullah Subhi, kerana telah mencurahkan ilmu yang begitu bermanfaat sekali untuk kita bawa sebagai bekalan dan juga untuk kita kongsi dengan lain. Dan juga tak lupa Ustazah Yusra juga yang menguruskan ni, dan juga kawan Nasrul Quran yang secara langsung dan tak langsung yang telah menjayakan kursus atau ni terkata-tatib ni. Dan insya-Allah saya secara peribadi mendoakan agar Nasrul Quran ni dapat lebih sebarluaskan lagi ilmu Al-Quran di masa akan datang. Dan doakan kesihatan untuk Tuan Syekh Abdullah Subhi, supaya Allah lanjutkan umur Syekh, supaya dapat memanfaatkan ilmu Quran dengan seluruh masyarakat, insya-Allah. Alhamdulillah.